Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini ringkas jam 10 pagi edisi 17 Mei 2023. Kita mulakan dengan laporan ini. Kerajaan Sarawak akan terus meneroka empat sumber tenaga baru yang sangat berpotensi untuk dimajukan di negeri ini. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Jodi Tunopeng berkata ianya membabitkan sektor tenaga hidro, solar, solar hybrid dan turbin gas. Tambah beliau kerajaan Sarawak sudah meminta saintis menjalankan kajian bagi menentukan kaedah terbaik untuk menghasilkan tenaga daripada sumber-sumber berkenaan. And uh, understand that, that this has been done, and uh, we are just explore the new uh, possibility of having technology based on wind. Then we can have our own offshore uh, blade turbine and to bring power direct on land. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Ramah Tamah Aidilfitri Sarawak Energy Berhad SEB pada selasa malam. Yang turut hadir Timbalan Premier Sarawak Datuk Seri Dr. Sim Kui Hien dan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak Datuk Julaihi Narawi. Mengulas mengenai fokus kerajaan Sarawak terhadap sektor berkenaan, Abang Johari berkata ianya dapat menjadi sumber ekonomi baru kepada negeri kerana tenaga berkenaan boleh disalurkan kepada negara jiran bagi merapatkan jurang antara penyelidikan inovasi dan pengkomersialan serta meningkatkan keupayaan inovasi kerajaan telah melancarkan platform sains terbuka Malaysia MOSP pada Selasa Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata menerusi MOSP Malaysia akan dapat mempercepatkan hasil inovasi walaupun dengan sedikit penyelidikan dan pembangunan sumber manusia di mana researchers, para akademik dan research community bukan saja di Malaysia, seluruh dunia boleh berkongsi untuk memfokuskan um, dalam research mereka supaya dengan perkongsian secara open ini ianya bukan saja transparent tapi pada masa sama kita membuat secara kolaboratif. Beliau berkata demikian selepas majlis pelancaran MOSP pada selasa. Katanya MOSP juga boleh memupuk kerjasama pelbagai disiplin dan antarabangsa serta menjimatkan sumber dengan mengurangkan pertindihan dan pembiayaan semula projek penyelidikan yang serupa. Fadilah yakin MOSP akan menjadi bahan penting dalam ekosistem penyelidikan dan pembangunan yang akan membuka masa depan baharu bagi landscape penyelidikan di Malaysia. MOSP yang boleh diakses melalui MOSP osp.gov.my adalah platform perkongsian data penyelidikan mentah yang dimulakan oleh Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI. Tambahnya pada masa ini melalui MOSP, 10 bidang penyelidikan ditampilkan di platform berkenaan yang merangkumi sains biologi, kimia dan matematik, kejuruteraan, fizik dan sains bahan dan veterinar, pertanian dan sains makanan. Antara bidang penyelidikan lain ialah sains komputer, teknologi maklumat dan telekomunikasi, perubatan dan sains kesihatan, persekitaran iklim dan biodiversiti serta tenaga. Kerajaan akan menaik taraf 36 klinik kesihatan yang daif di Sarawak dengan peruntukan sebanyak 8.8 juta ringgit. Timbalan Menteri Kesihatan, Lukan Isman Awang Sauni berkata projek naik taraf yang dibuat melalui peruntukan khas Perdana Menteri itu dijangka siap menjelang hujung tahun ini. Bagi negeri Sarawak, kita mempunyai lebih kurang 36 klinik kesihatan yang akan dinaik taraf dan juga termasuk di klinik pada petang ini iaitu klinik Tun Abang Haji Openg dan juga seterusnya terdapat juga klinik-klinik kesihatan lain seperti klinik kesihatan ibu dan anak di Miri, klinik kesihatan di Pekan Berkenu dan juga di seluruh Sarawak, lah. 36 buah ini meliputi banyak tempat hmm. di Terbedu ada di Mukah ada di Sri Aman ada Sarike ada di Tarat di Sibu seperti Jalan Oya itu adalah tempat-tempat antara 36 ia melibatkan lebih kurang 8.8 juta 8.8 juta kos kos naik taraf okay. dan juga projek ini akan dilaksanakan dalam tempoh tahun ini tahun semasa perlu okay. di di disiapkan. Dan juga skop-skop uh, kerja adalah uh, pertambahan bangunan baru, hmm. sebahagiannya ada yang kita menaik taraf a uh, kuarter uh, penjawat awam hmm. uh, yang berkhidmat di bawah KKM hmm. uh, dan juga semestinya uh, bangunan uh, asas kita lah, klinik hmm. kita lah. Uh, dan kita pun semua maklum bahawa keadaan klinik-klinik di luar bandar sememangnya dalam keadaan yang uh, beyond uh, pemikiran kita lah, uh, tentang kedaifan tu. Sebab itulah saya turun sendiri uh, di kawasan saya dan juga di kawasan-kawasan lain uh, di seluruh negeri Sarawak dan juga di Malaysia. Uh, dan bukan hanya terhad uh, khusus kepada Borneo. Beliau berkata demikian semasa ditemui melawat klinik kesihatan Tun Abang Haji Openg di Miri pada Selasa. Terdahulu beliau melawat klinik Long Lama dan memberitahu ia kini di dalam proses menyegerakan bagi mendapatkan tender untuk membina benteng hakisan tanah yang dijangka siap dalam masa setahun dan mengubah aliran air di kawasan klinik untuk projek pelan jangka panjang. Lukanisman menjangkakan dengan kejayaan pelaksanaan menaik taraf klinik kesihatan tahun ini, Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim akan meneruskan perancangan menaik taraf klinik-klinik kesihatan daif yang lain untuk belanjawan 2024 bagi kawasan yang mempunyai kepadatan penduduk yang tinggi. Isu rabies kini diaktifkan semula dan dikategorikan sebagai bencana dengan pemantauan diletakkan di bawah jawatankuasa pengurusan bencana negeri JPBN Sarawak. Menteri Industri Makanan Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utong berkata, ia dipersetujui semasa perbincangannya dengan Timbalan Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Ugah Embas yang juga pengerusi JPBN Sarawak. We don't talk about numbers because we cannot, we are not comparable to Philippines, so But in terms of percentage, I think I was just quite high. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena persidangan rabies di Borneo RIB pada Selasa. Mengulas lanjut, Rundi mendedahkan beberapa lokasi telah dikenal pasti sebagai kawasan rabies, menerusi 42 persampelan haiwan yang positif rabies pada tahun ini termasuk di kucing, lundu dan padawan. Sejak 2017, sebanyak 72 kawasan di Sarawak telah diisytiharkan sebagai kawasan jangkitan rabies, kucing 7, semerahan 4. Serian 22, Sri Aman 6, Betong 3, Sarike 5, Sibu 3, Kapit 1, Mukah 6, Bintulu 5 midi 8 dan limbang 2 jelasnya setakat ini 232198 vaksinasi anti rabies telah diberikan dengan lebih banyak program vaksinasi sedang dirancang untuk sepanjang tahun ini bagaimanapun ujar beliau pihaknya terus berdepan cabaran memandangkan Jabatan Perkhidmatan Veterinar Sarawak menerima purata 250 pemberitahuan gigitan haiwan setiap bulan our unit of cloud um, uh, security and uh, enforcement unit, which is iPad. As you all know, we are short-handed in terms of manpower. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil meminta seruan Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia (SPRM) membuat semakan dan pemantauan berterusan ke atas semua pegawai di pejabat beliau dalam usaha mengelak berlaku sebarang penyelewengan. Menyatakan keterbukaan itu, Fahmi berkata badan penguat kuasa khususnya SPRM bebas bertindak dalam melaksanakan tugas. Dan saya juga dari semasa ke semasa memang meminta dari SPRM untuk membuat semakan ke semua pegawai saya pastikan tidak berlaku apa-apa kecurangan. Sekiranya ada yang yang perlu yang ditindakkan maka kita Tapi setakat ini tidak ada. Tidak, tidak ada siasatan dan tidak berlaku apa-apa perkara -apa yang tidak ini. Beliau ditemui selepas menyampaikan anugerah perkhidmatan cemerlang APC Kementerian Komunikasi dan Digital KKD tahun 2022 pada Selasa. Sebelum ini saluran Telegram Edisi Siasat mendakwa Fahmi dan menteri sumber asli alam sekitar dan perubahan iklim Nik Nazmi Nik Ahmad telah memecat pegawai masing-masing kerana dipanggil SPRM untuk membantu siasatan rasuah. Pada Sabtu, Fahmi dan Nik Nazmi menafikan dakwaan pegawai mereka sedang di siasat SPRM selain menyifatkan dakwaan itu adalah palsu dan fitnah yang jahat terhadap kedua-dua kementerian itu. Mengenai dakwaan itu, Fahmi berkata, Tomahan bersifat jahat itu sememangnya mencalar imej beliau serta pejabat menteri dan fitnah sedemikian perlu ditangkis dengan pihak yang memfitnah diheret ke muka pengadilan. Industri binaan diseru untuk melakukan anjakan paradigma bagi melaksanakan transformasi yang diperlukan termasuk menggunakan teknologi robotik. Timbalan Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Ugah Embas berkata, susulan pandemik Covid-19 telah memacu pendigitalan terhadap semua sektor termasuk pertanian, pengangkutan, pendidikan, kesihatan, perdagangan serta makanan. Dalam teks ucapan yang dibacakan pengarah Jabatan Kerja Raya Sarawak, Insinyur Teknologis Richard Tajan, UGA berkata peralihan yang menyepadukan teknologi digital ke dalam pelbagai organisasi atau perniagaan telah mengoptimumkan proses kerja untuk meningkatkan kecekapan dan keberkesanan. The new industry is already a pioneer where digitalisation is concerned with civil engineering and construction Kalai equipment, only on different practice at construction site. It ranges from fully autonomous robots through chemically conventional construction plants, and are fitted with range of digital systems to assist the human workers. Beliau berkata demikian ketika merasmikan Kongres Persatuan Jurukur Bahan ASEAN Aksa 2023 di sebuah hotel terkemuka di Sibu pada Selasa. Kongres dihadiri 697 peserta yang terdiri daripada ahli panel, moderator, profesional, ilmuwan dan pelajar dari Brunei, Singapura, Indonesia, Thailand, Filipina dan Myanmar selain Malaysia. Hubungan erat antara masyarakat dan tabung Baitul Mal Sarawak TBS terserlah melalui sambutan positif mereka dalam program Hari Bersama Pelanggan Anjuran TBS di Pusat Inovasi Seri SIC. Program tersebut menyaksikan kehadiran lebih 300 tetamu yang bukan saja dalam kalangan komuniti Islam tetapi juga dalam kalangan pelbagai kaum dan agama dari sekitar Seri Pemangku Ketua Cawangan TBS Sarike Nurul Huda Majid berkata penganjuran program berkenaan merupakan salah satu usaha TBS untuk menyantuni masyarakat dan pada masa sama memeriahkan lagi sambutan syawal. Pelanggan ataupun Ramadhan Mahdi Fitri bagi meraihkan pelanggan-pelanggan yang pernah berurusan dengan Baitumal tak kira secara langsung ataupun tidak langsung. Di majlis ini kita boleh beramah mesra ataupun kita dapat uh, berbual secara langsung dengan masyarakat kita. Katanya lagi kehadiran memberangsangkan itu bukan sahaja membuktikan TBS semakin dikenali tetapi juga membuktikan hubungan baik di antara masyarakat dan TBS sentiasa terjalin erat. Baitul Mal Sarawak akan terus mendampingi masyarakat sesuai dengan slogan Baitul Mal bersama memberi kesejahteraan dan berharap kerjasama semua pihak terutama masyarakat Islam khususnya di sekitar serikai ini agar amalan berzakat terus subur di kalangan kita. Untuk rekod. DBS berjaya mengutip sejumlah 4.05 juta ringgit zakat fitrah sepanjang bulan Ramadan tahun ini. Pengurus besarnya Datu Abang Muhammad Shibli Abang Muhammad Naili berkata, hasil kutipan tersebut juga adalah berdasarkan kadar bayaran 7 ringgit untuk setiap individu. Beliau menambah, TBS juga menggalakkan bayaran zakat harta melibatkan potongan gaji dalam kalangan pekerja. Laporan itu mengakhiri ringkas untuk jam ini. Saya Akmal Saleh. Salam hormat.